Kenyataan-kenyataan daripada Tun Dr. Mahathir adalah memang kita berasa amat duka cita. Dan status beliau sebagai seorang mantan Perdana Menteri selama dua kali dan pernah menjadi Perdana Menteri bersama dengan Pakatan Harapan dan didukung oleh Pakatan Harapan pada tahun 2018. Apa yang dinyatakan dan dilakukan sekarang ini adalah sesuatu yang amat-amat menduka citakan semua. Dia juga tidak selari dengan kedudukan beliau sebagai seorang mantan Perdana Menteri dan negarawan yang sepatutnya menyatu padukan rakyat Malaysia. Tetapi kenyataan-kenyataan yang dilihat memecah belahkan perpaduan di kalangan negara, di kalangan rakyat pelbagai kaum dalam negara kita. Jadi kita berharap beliau boleh memainkan peranannya dengan lebih konstruktif daripada setiap hari mengeluarkan kenyataan yang dilihat bukan saja tidak membantu tetapi mengapi-ngapikan sentimen perkauman. Jadi sesuatu yang tidak baik untuk negara. Kalau beliau cintakan negara ini, sepatutnya menggunakan pengaruh beliau yang ada untuk membantu negara, untuk menarik lebih banyak pelaburan kepada negara kita, untuk menarik lebih banyak minat untuk memajukan negara kita. Bukannya memainkan sentimen-sentimen perkauman yang direka. Tidak ada sebarang hakikat ataupun keadaan di mana orang Melayu hilang kuasa. Seperti yang nyatakan tadi, Perdana Menteri orang Melayu. Kebanyakan menteri-menteri Melayu. Semua institusi masih dipegang oleh orang Melayu, KSN orang Melayu. Jadi di mananya dikatakan orang Melayu telah hilang kuasa. Jadi itu ialah sesuatu permainan lama oleh Tun Dr. Mahathir untuk menakut-nakutkan orang Melayu. Yang beliau juga berdepan dengan tuduhan sebegitu semasa dia jadi Perdana Menteri. Jadi apabila sekarang ada kerajaan perpaduan ini, patutnya dia dah memahami ini adalah permainan politik yang dilemparkan oleh pihak lawan terhadap kerajaan. Jadi saya amat duka cita apabila beliau sendiri juga memainkan sentimen seperti itu sekarang.